Segala puji bagi Allah di muka majlis Dewan Rakyat. Dengan menyebut nama Allah yang maha pemurah, yang maha pengasih, kepadanya terpulang segala puji-pujian. Kepada Rasul-Rasulnya salawat salam kehormatan, kepada sekalian orang yang taatkan Allah. Ya Allah yang bersifat maha hikmat, limpah keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah dan ahli majlis pemasyaratan, bagi mentadbir muslihat masyarakat pergaulan. Mudah-mudahan sentosa aman, makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang diperkenan menjadi ahli Dewan Rakyat menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan, yang terutama bagi negara Malaysia, bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkat-Mu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan, taufik-Mu, hidayah-Mu di pohon menjunuh memandukan, pada ketika kami berunding, menimbang, bertukar fikiran, pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan, menjunjung perintah dan kebesaran Allah, mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan seru alam sekalian. Dua orang ahli Dewan Rakyat mengangkat sumpah. Dengan segala hormatnya dipersilakan Yang Berhormat Tuan Ram Karpal Singh, anak lelaki Karpal Singh, Ahli Parlimen Bukit Belugu. Saya Ram Karpal Singh, anak lelaki Karpal Singh, setelah dipilih sebagai seorang ahli Dewan Rakyat, dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan perlembagaannya. Dengan segala hormatnya dipersilakan Yang Berhormat Datuk Ma Su Keong, Ahli Parlimen Teluk Intan. Saya Ma Su Keong, setelah dipilih sebagai seorang ahli Dewan Rakyat, dengan sesungguh dia bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan perlembagaan. Pemasyhuran daripada Tuan Yang Dipertua mengalu-alukan ahli-ahli yang mengangkat sumpah. Ahli-ahli yang berhormat, saya mengucapkan tahniah kepada ahli-ahli yang berhormat yang mengangkat sumpah sebentar tadi.
Saya berharap semoga ahli-ahli yang berhormat dapat memberi sumbangan yang berguna dan berfaedah kepada Dewan ini dan kepada negara seterusnya, dan semoga dapat berhemat dengan cemerlangnya. Perutusan daripada Dewan Gara. Ahli yang berhormat, saya telah menerima satu perutusan daripada Yang Petua Dewan Negara yang menyatakan persetujuan Dewan itu kepada rang undang-undang yang telah diluluskan oleh Dewan Rakyat dalam sidang Parlimen Penggal yang lalu. Saya menjemput setiausaha membacakan perutusan itu sekarang. Perutusan daripada Dewan Negara kepada Dewan Rakyat. Tuan Yang Dipertua Dewan Rakyat, Dewan Negara telah meluluskan rang undang-undang berikut tanpa pindaan. 1. Rang Undang-Undang Perbekalan Tambahan dalam kurungan 2013-2014. 2. Rang Undang-Undang Cukai Barang dan Perkhidmatan 2014. 3. Rang Undang-Undang Saraan Hakim Pindaan 2013. Dan 4. Rang Undang-Undang Bahan-Bahan Kekakisan dan Letupan dan Senjata Berbahaya Pindaan 2013. Yang Ikhlas Yang Dipertua Dewan Negara. Pemasyhuran oleh Tuan Yang Dipertua, Takwim Parlimen bagi mesyuarat ketiga, Penggal Kedua Parlimen ke-13. Ahli Yang Berhormat, saya telah menerima satu perutusan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri selaku Ketua Majlis memaklumkan bahawa memandangkan terdapat perubahan tarikh pembentangan bajet 2015 yang diawalkan dari 31 Oktober 2014 ke 10 Oktober 2014, maka kerajaan telah memutuskan supaya takwim Parlimen bagi mesyuarat ketiga Penggal Kedua Parlimen 13-2014 dipindah, iaitu mulai 7 Oktober hingga 27 November 2014. Pindaan ini adalah selaras dengan Peraturan Mesyuarat 11 dalam kurungan 2 Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Pemasyhuran oleh Tuan Yang Dipertua, ucapan takziah. Ahli-ahli yang berhormat, Dewan ini merakamkan sembah takziah dan perasaan yang amat duka cita dan sedih di atas kemangkatan Kebawaduli Yang Maha Mulia Duka Sri Sultan Perak Darul Ridwan Sultan Azlan Muhyibuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Yusuf Izzuddin Shah Ghafarullahullah pada hari Rabu 28 Mei 2014 bersamaan 28 Rejab 1435 Hijrah. Bagi pihak Majlis Dewan Rakyat mengucapkan takziah kepada Duli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Perak Tuanku Bainun binti Muhammad Ali serta seluruh kerabat di Raja Perak. Ucapan ini hendaklah disimpan di dalam akib Parlimen dan satu salinannya dihantar kepada Duli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Perak. Semoga roh almarhum dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan orang-orang yang soleh. Hal-hal yang berhormat, dengan perasaan yang amat sedih, ingin memaklumkan bahawa Yang Berhormat Tuan Kapal Singh, anak lelaki Ram Singh, mantan ahli Parlimen Gelugu, telah meninggal dunia pada hari Kamis 17 April 2014 yang lalu. Bagi pihak ahli-ahli Dewan dan pihak Parlimen seluruhnya, ingin merakamkan ucapan takziah kepada isteri mandiang, Puan Gumit Ko, anak perempuan Sohan Singh, kepada anak-anak mandiang Yang Berhormat Tuan Gobind Singh Dio, ahli Parlimen Puchong, dan Yang Berhormat Tuan Ram Kapal Singh, anak lelaki Kapal Singh, ahli Parlimen Bukit Gelgur serta ahli keluarga beliau. Ahli Yang Berhormat, seterusnya dengan perasaan yang amat sedih, juga ingin dimaklumkan bahawa Yang Berhormat Tuan Sia Leong Ping, mantan ahli Parlimen Teluk Intan telah meninggal dunia pada hari Kamis 1 Mei 2014 yang lalu. Bagi pihak ahli-ahli Dewan dan pihak Parlimen seluruhnya, ingin merakamkan ucapan takziah kepada isteri mendiang Puan Ki Siu Lian serta keluarga beliau. Sesungguhnya pemergian kedua-dua ahli yang berhormat ini adalah satu kehilangan besar kepada Dewan Rakyat. Oleh yang demikian, saya menjemput ahli-ahli yang berhormat sekalian bangun kepada Yang Beragama Islam diminta menghadiahkan Al-Fatihah kepada roh almarhum Duli Yang Maha Mulia Peduka Sri Sultan Perak Darul Ridwan Sultan Azlan Muhyibuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Yusuf Izzuddin Shah Ghafarullahullah
dan kepada yang bukan beragama Islam diminta bertakafur selama 1 minit. Al-Fatihah. Thank you.